由于现阶段没有管制住家式民宿的条例，因此地方政府或执法单位接获民众投诉民宿短租平台 Airbnb 或者是类似民宿时，当局无法采取行动。马六甲州行政议员拿督贾拉尼今天就呼吁中央政府尽快立法管制 Airbnb 的业者，并且呢弥补现有的法律缺口，以免意外发生才后悔莫及。Dan mempunyai 300 unit kondominium menjalankan industri perhotelan secara tidak rasmi, secara online yang tak boleh kita nak pantau pembelian atau booking tu online dan tidak membayar cukai, tidak ada mempunyai keselamatan, tidak ada mempunyai insuri blanket insurance yang dapat memastikan jaminan keselamatan bagi mereka yang duduk dalam unit-unit mereka, belum lagi nak berlaku ni.Kalau terbakau, kalau ada kemalangan, kalau ada kematian, macam mana siapa yang nak jawab? Besok kerajaan dipersalah.负责掌管旅游文化及遗产事务的贾拉尼今早出席马六甲州行政议会时说，由于现阶段呢没有针对民宿订房平台的法律或条例，因此呢州政府也无法可管。他希望旅游艺术及文化部重视民宿问题，赶紧修法，以规定业者必须登记，加强安全保障。他也促请马六甲6名国会议员将这个情况带上国会讨论，早日解决问题。